Pelajaran 1. Bagaimana dengan keluar untuk makan malam ini? Hai Anna, bagaimana dengan keluar untuk makan malam ini? Saya tidak suka memasak. Hai John. Kedengarannya seperti ide yang baik. Kemana Anda ingin pergi? Bagaimana pula dengan restoran Itali baru di pusat bandar? Saya pernah mendengar perkara yang baik mengenainya. Pasti. Saya bersedia untuk mencuba sesuatu yang baru. Masa apa yang patut kita pergi? Bagaimana pula sekitar jam 7 petang? Itu sepatutnya memberi kita masa yang cukup untuk bersiap sedia. Kedengarannya bagus. Saya akan mula bersiap sedia sekarang supaya kami tidak tergesa-gesa. Hebat. Saya akan semak jika kita perlu membuat tempahan hanya untuk selamat. Ide yang baik. Ia boleh menjadi sibuk, terutamanya pada hujung minggu. Beritahu saya jika kita perlukan satu. Akan lakukan, Anna. Saya akan menghubungi dan membuat tempahan jika perlu. Terima kasih, John. Saya menghargai Anda menjaga perkara itu. Tiada masalah, Anna. Saya mahu makan malam kami tanpa tekanan. Saya juga, John. Ia akan menjadi baik untuk berehat dan menikmati makan bersama. Saya tidak sabar-sabar untuk itu. Saya telah menginginkan makanan Itali yang baik. Sama di sini. Saya tidak sabar untuk mencuba pasta mereka atau mungkin pizza. Menu kelihatan lazat. Saya pasti kita akan mencari sesuatu yang kita berdua suka. Itu pasti. Masakan Itali mempunyai sesuatu untuk semua orang. Saya gembira kami berada di halaman yang sama. Ia sentiasa menyeronokkan untuk meneroka restoran baru bersama-sama. Sudah tentu, John. Ia memastikan perkara menarik dan menambah kepelbagaian kepada pengalaman makan kami. Dan ini juga cara yang baik untuk melepaskan diri dari rutin biasa kita dan menikmati malam yang istimewa. Saya tidak boleh setuju lagi, John. Ini adalah perkara-perkara kecil yang menjadikan hidup lebih menyeronokkan. Baik kata, Anna. Mari buat malam ini lawatan makan malam yang tidak dapat dilupakan. Saya semua untuk itu, John. Saya akan selesai bersiap sedia, dan kita boleh keluar pada pukul 7 petang. Sempurna. Saya akan memastikan semuanya sudah siap untuk malam kami. Jumpa lagi, Anna. Jumpa kamu tidak lama lagi, John. Saya tidak sabar-sabar untuk tarikh makan malam kami. Pelajaran 2. Sudah tiba masanya kita pergi membeli belah untuk pakaian baru. Hai Anna, dengan musim sejuk menghampiri, saya rasa sudah tiba masanya kita pergi membeli belah untuk pakaian baru. Hai John. Itu ide yang baik. Saya berasa agak sejuk akhir-akhir ini. Di mana kita perlu pergi membeli belah? Terdapat sebuah gedung serbaneka di pusat bandar yang mempunyai pilihan pakaian musim sejuk yang baik. Haruskah kita pergi ke sana? Kedengarannya bagus bagi saya, John. Saya pernah mendengar mereka mempunyai pilihan yang hangat dan bergaya. Kita boleh pergi hujung minggu ini. Bagaimana pula dengan petang Sabtu? Sabtu berfungsi untuk saya. Saya akan menandakannya pada kalendar supaya kita tidak lupa. Hebat. Kita harus membuat senarai apa yang kita perlukan sebelum kita pergi ke kedai. Itu rancangan yang baik, John. Kita boleh mencatat barang yang kami cari, seperti mantil, baju sejuk, dan kasut. Jangan lupa tudung, sarung tangan, dan topi. Mereka penting untuk kekal hangat pada musim sejuk. Awak betul, John. Saya akan pastikan untuk memasukkannya ke dalam senarai kami juga. Adalah idea yang baik untuk memeriksa pakaian musim sejuk semasa kami untuk melihat sama ada sesuatu perlu diganti. Itu benar.
Kita boleh menderma yang tidak lagi kita perlukan kepada mereka yang memerlukan. Itu idea yang bijaksana, Anna. Pastikan kami membeli belah secara bertanggungjawab dan mempertimbangkan orang lain juga. Pasti, John. Penting untuk memperhatikan tindakan kita dan membantu di mana sahaja kita boleh. Mari kita juga memerhatikan sebarang jualan atau diskaun untuk mendapatkan nilai terbaik untuk wang kami. Sudah tentu, John. Menjimatkan wang semasa membeli belah selalu menjadi bonus. Saya tidak sabar-sabar untuk mencari pakaian musim sejuk yang selesa dan bergaya. Ia akan menjadi menyeronokkan. Saya rasa yang sama, John. Sangat menarik untuk mengemas kini almari pakaian kami untuk musim yang lebih sejuk. Kami akan memastikan untuk memilih pakaian yang sesuai dan memastikan kami hangat. Keselesaan adalah kunci. Keselesaan dan gaya berjalan seiring, John. Kami akan mencari keseimbangan yang sempurna. Adakah kita akan mengambil makanan selepas perjalanan membeli belah kami? Ini akan menjadi cara yang baik untuk mengakhiri hari ini. Kedengarannya seperti rancangan, John. Kita boleh merawat diri dengan makanan hangat dan berehat. Saya gembira anda berada di atas kapal, Anna. Ia akan menjadi hari yang produktif dan menyeronokkan. Saya berterima kasih kerana anda menjadi rakan membeli belah saya, John. Mari jadikan perjalanan yang berjaya. Begitu juga, Anna. Kami membuat pasukan yang hebat. Mari bersiaplah untuk hari membeli belah dan fashion musim sejuk yang menyeronokkan. Pelajaran 3. Rehat percutian akan datang untuk anak-anak kita. Hai Anna, adakah anda menyedari bahawa rehat percutian akan datang untuk anak-anak kita? Hai John. Ya, saya telah memikirkannya. Adalah baik untuk bercuti dari sekolah. Sudah tentu. Kita harus merancang beberapa aktiviti untuk memastikan mereka terhibur semasa rehat. Itu idea yang bagus. Kita boleh membawa mereka ke taman, mengadakan malam filem, atau mungkin juga melakukan perjalanan singkat. Saya suka cadangan itu. Adalah penting untuk memanfaatkan sepenuhnya masa cuti mereka dan mencipta kenangan yang berkekalan. Saya bersetuju. Ia juga merupakan peluang bagi kita untuk menghabiskan masa yang berkualiti bersama sebagai keluarga. Kita boleh melibatkan anak-anak dalam proses perancangan dan membiarkan mereka memilih beberapa aktiviti yang ingin mereka lakukan. Skim cara yang baik untuk membuat mereka merasa disertakan dan teruja dengan rehat itu. Kami juga boleh menggalakkan mereka untuk terlibat dalam aktiviti kreatif seperti lukisan, kraft, atau membaca. Itu idea yang bagus, John. Ia membantu merangsang imajinasi mereka dan membuat mereka terlibat. Kita juga harus memastikan mereka mendapat rehat dan bersantai yang cukup semasa rehat. Pasti. Adalah penting bagi mereka untuk mengisi semula dan bersedia untuk penggal seterusnya. Mungkin kita boleh mengadakan hari pajama di mana kita semua tinggal dan mempunyai hari yang selesa di rumah. Kedengarannya cantik, John. Ia akan menjadi hari bersantai dan keseronokan. Mari kita juga ingat untuk mengimbangi masa lapang mereka dengan beberapa aktiviti pendidikan seperti teka-teki atau permainan pendidikan. Titik baik, John. Pembelajaran masih boleh menyeronokkan, walaupun semasa rehat. Saya berterima kasih atas rehat percutian yang akan datang ini. Ia memberi kita peluang untuk berhubung semula dengan anak-anak kita. Saya juga, John. Masa keluarga sangat berharga, dan saya tidak sabar-sabar untuk memanfaatkannya sepenuhnya. Kami akan memastikan untuk mewujudkan rehat yang bahagia dan tidak dapat dilupakan untuk anak-anak kami. Sudah tentu, John. Kebahagiaan mereka adalah keutamaan kami. Mari kita mula merancang dan jadikan masa istimewa untuk semua orang.
Saya berterima kasih kerana anda menjadi pasangan saya, Anna. Kami membuat pasukan yang hebat dalam mencipta pengalaman yang indah untuk keluarga kami. Dan saya rasa yang sama, John. Bersama-sama, kita boleh menjadikan rehat percutian ini benar-benar menggembirakan dan tidak dapat dilupakan. Pelajaran 4. Adakah anda menonton rancangan TD yang baik akhir-akhir ini? Hai Anna, adakah anda menonton rancangan TV yang baik akhir-akhir ini? Hai John. Ya, saya telah menonton siri baru. Ia sungguh bagus. Oh, kedengarannya menarik. Apa yang dipanggil? Ia dipanggil Mahkota. Ini mengenai keluarga di Raja Britan. Saya pernah mendengarnya. Adakah ia drama atau dokumentari? Ia adalah drama sejarah. Lakonan dan penceritaan sangat menakjubkan. Kedengarannya menarik. Saya menikmati rancangan berdasarkan peristiwa sebenar. Anda pasti akan menyukai yang ini ketika itu. Ia memberikan gambaran yang menarik ke dalam sejarah Britan. Saya akan menambahkannya ke senarai pantau saya. Ada rancangan lain yang anda cadangkan? Stranger Things adalah satu lagi rancangan hebat. Ia adalah gabungan sci-fi, misteri, dan pengembaraan. Saya telah mendengar banyak ulasan positif mengenai perkara itu. Saya harus mencubanya. Pasti. Ia menawan dan membuat anda berada di pinggir tempat duduk anda. Terima kasih atas cadangan, Anna. Saya sentiasa mencari rancangan baru untuk ditonton. Awak selamat datang, John. Saya seronok menemui dan berkongsi rancangan TD yang baik. Ia bagus untuk berehat dan berehat dengan siri yang baik selepas hari yang panjang. Sudah tentu. Ini adalah cara terbaik untuk melarikan diri ke dunia dan cerita yang berbeza. Dan lebih baik apabila kita mendapati rancangan yang kita berdua suka menonton. Saya setuju, John. Ini adalah cara yang menyeronokkan untuk menghabiskan masa bersama dan terlibat dalam minat bersama. Mari buat rancangan untuk menonton beberapa episod bersama tidak lama lagi. Kedengarannya seperti rancangan, John. Kami boleh menyediakan beberapa makanan ringan dan mempunyai malam TD yang selesa. Saya tidak sabar-sabar untuk itu, Anna. Ia akan menjadi malam yang santai dan menyeronokkan. Saya juga, John. Mari buat popcorn dan bersiaplah untuk persembahan yang baik. Saya gembira kami mempunyai detik-detik ini untuk berehat dan menikmati syarikat masing-masing. Saya juga, John. Ini adalah perkara-perkara kecil yang menjadikan hidup lebih menyeronokkan. Sudah tentu, Anna. Mari kita menghargai detik-detik ini dan memanfaatkan sepenuhnya malam TV kami bersama-sama. Saya tidak boleh setuju lagi, John. Berikut adalah pertunjukan yang baik dan masa yang berkualiti. Pelajaran 5. Jiran kami mahu menderma kucing mereka. Hai Anna, meneka apa? Jiran kami mahu menderma kucing mereka. Hai John. Oh, betul-betul? Itu menarik. Mengapa mereka mahu memberikan kucing mereka? Mereka menyebut bahawa mereka mempunyai beberapa perubahan dalam keadaan hidup mereka dan tidak lagi dapat menjaga kucing itu. Saya nampak. Itu malang bagi mereka. Tetapi ia boleh menjadi peluang bagi orang lain untuk memberi kucing rumah yang penyayang. Tepat. Saya fikir mungkin kita boleh mempertimbangkan untuk mengadopsi kucing itu. Anak-anak kami telah meminta haiwan kesayangan. Itu idea yang baik, John. Mempunyai haiwan peliharaan boleh mengajar mereka tanggungjawab dan menjadi sumber persahabatan.
Saya bersetuju. Selain itu, ada baiknya mempunyai rakan berbulu di sekitar rumah. Kita harus bercakap dengan jiran kita dan mengetahui lebih lanjut mengenai kepribadian dan keperluan kucing. Pasti. Adalah penting untuk memastikan bahawa kucing akan sesuai untuk keluarga dan gaya hidup kita. Kita juga harus mempertimbangkan jika kita mempunyai masa dan sumber untuk menjaga kucing dengan betul. Sudah tentu. Memiliki haiwan peliharaan memerlukan komitmen dan perhatian. Mari berbual dengan anak-anak dan lihat bagaimana perasaan mereka tentang mempunyai kucing sebagai ahli keluarga baru. Idea yang baik, Ana. Pendapat mereka penting dan penting untuk melibatkan mereka dalam proses membuat keputusan. Sekiranya kita memutuskan untuk mengadopsi kucing, kita juga harus memastikan untuk menjadualkan lawatan ke doktor haiwan untuk Itu pemeriksaan. pendekatan yang bertanggungjawab, Ana. Kami ingin memastikan kesihatan dan kesejahteraan kucing. Mari kita kumpulkan lebih banyak maklumat dan bincangkannya lebih lanjut sebelum membuat keputusan akhir. Setuju, Ana. Ini adalah keputusan yang besar dan kami ingin memastikan ia adalah yang tepat untuk keluarga kami. Sama ada kita mengadopsi kucing atau tidak, jiran kita memikirkan mencari rumah yang baik untuk haiwan kesayangan mereka. Sudah tentu, Ana. Ia menunjukkan penjagaan dan tanggungjawab mereka terhadap kesejahteraan kucing. Mari kita ingat kesejahteraan kucing semasa kita mempertimbangkan keputusan kita. Pasti, Ana. Kami akan memastikan untuk membuat pilihan yang tepat yang terbaik untuk semua orang yang terlibat. Saya gembira kami mengadakan perbualan ini, John. Ia menunjukkan pemikiran dan pertimbangan kita. Saya juga, Ana. Adalah penting untuk mendekati keputusan sedemikian dengan berhati-hati dan komunikasi terbuka. Apa sahaja keputusan yang kita buat, saya yakin ia akan menjadi yang tepat untuk keluarga kita. Saya rasa yang sama, Ana. Cinta dan penjagaan kami akan membimbing kami dalam membuat pilihan terbaik. Pelajaran 6. Kami akan mempunyai hospital baru berdekatan. Hai Ana, adakah anda pernah mendengar tentang hospital baru yang sedang dibina di bandar kami? Hai John. Ya, saya pernah mendengar beberapa berita mengenainya. Sangat menarik bahawa kita akan mempunyai hospital baru berhampiran. Pasti. Ia akan membawa lebih banyak pilihan penjagaan kesihatan dan akses yang lebih baik kepada perkhidmatan perubatan. Skim berita baik untuk masyarakat kita adalah penting untuk mempunyai kemudahan penjagaan kesihatan yang berkualiti dekat dengan rumah. Saya bersetuju. Ia akan menjadi mudah untuk kami dan jiran kita pada masa kecemasan perubatan. Saya harap hospital baru akan mempunyai peralatan perubatan canggih dan profesional penjagaan kesihatan yang mahir. Saya telah membaca bahawa ia akan menjadi kemudahan canggih dengan pelbagai kepakaran perubatan. Itu mengagumkan. Ini bermakna kita tidak perlu pergi jauh untuk rawatan atau pembedahan khusus. Ia juga akan mewujudkan peluang pekerjaan untuk pekerja penjagaan kesihatan di bandar kami. Skim kesan positif. Ia akan menyumbang kepada ekonomi tempatan dan menyediakan pekerjaan. Saya ingin tahu bila hospital dijangka membuka pintunya. Saya tidak pasti tentang tarikh yang tepat, tetapi saya mendengar ia dijadualkan dibuka dalam tahun depan. Kita harus memerhatikan sebarang kemas kini atau pengumuman mengenai pembukaan. Sudah tentu. Akan menarik untuk melakukan lawatan ke hospital baru setelah siap. Itu idea yang baik.
Ia akan memberi kita peluang untuk melihat kemudahan dan mengetahui lebih lanjut mengenai perkhidmatan yang mereka tawarkan. Saya harap hospital baru juga akan memberi tumpuan kepada menyediakan penjagaan yang penuh kasihan dan berpusatkan Ya, pesakit. itu penting. Kesejahteraan dan keselesaan pesakit harus selalu menjadi keutamaan. Ia meyakinkan untuk mengetahui bahawa kami akan mempunyai kemudahan penjagaan kesihatan moden yang tersedia untuk Pasti. kami tidak lama Ini lagi. adalah perkembangan positif untuk bandar kami dan infrastruktur penjagaan kesihatan keseluruhan. Mari kita maklumkan dan berkongsi sebarang kemas kini yang kami temui mengenai hospital baru. Kedengarannya seperti rancangan, Ana. Penting untuk memaklumkan diri kita dan jiran kita. Saya berterima kasih kerana mempunyai pilihan penjagaan kesihatan yang baik di bandar kami. Ia membawa ketenangan Saya rasa fikiran. yang sama, Ana. Sangat selesa untuk mengetahui bahawa rawatan perubatan yang berkualiti akan mudah diakses. Kami bernasib baik kerana mempunyai penambahan baru ini kepada sumber penjagaan kesihatan bandar kami. Sudah tentu, Ana. Ini adalah satu langkah ke hadapan dalam meningkatkan kesejahteraan masyarakat kita. Mari kita berharap hospital baru akan memenuhi keperluan penduduk kita dan memberikan penjagaan yang sangat baik. Saya mempunyai harapan yang tinggi, Ana. Inilah masa depan yang lebih sihat untuk bandar kami dengan hospital baru. Pelajaran 7. Adakah anda tahu haiwan mana yang paling cepat di dunia? Hai Ana, adakah anda tahu haiwan mana yang paling cepat di dunia? Hai John. Saya rasa itu citah. Mereka boleh berlari dengan cepat, bukan? Betul, Ana. Citah terkenal dengan kelajuan mereka yang luar biasa. Berapa cepat mereka boleh berlari? Mereka boleh mencapai kelajuan sehingga 70 batu sejam, 113 km sejam. Wow, itu menakjubkan. Tidak hairanlah mereka dianggap haiwan darat terpantas. Ya, kelajuan mereka membantu mereka menangkap mangsa mereka semasa memburu. Adakah terdapat haiwan lain yang juga sangat cepat? Ya, haiwan lain yang cepat adalah elang peregrine. Ia adalah burung terpantas di dunia. Betul? Berapa cepat ia boleh terbang? Elang peregrine dapat mencapai kelajuan lebih dari 240 batu sejam, 386 km sejam, semasa menyelam memburuannya. Itu luar biasa. Ia mesti menjadi pemandangan yang mengagumkan untuk dilihat. Sudah tentu. Sangat menarik bagaimana haiwan yang berbeza telah menyesuaikan diri untuk menjadi cepat dengan cara mereka sendiri. Adakah terdapat haiwan lain yang anda tahu yang sangat cepat? Ya, ikan layar dikenali sebagai perenang terpantas di kalangan ikan. Berapa cepat ia boleh berenang? Ia boleh berenang pada kelajuan sehingga 68 batu sejam, 110 km sejam. Itu cukup mengagumkan untuk ikan. Sesungguhnya, sangat menakjubkan untuk melihat pelbagai kelajuan dan kebolehan di kerajaan haiwan. Belajar tentang haiwan cepat ini sangat menarik. Saya setuju, Ana. Alam mempunyai beberapa makhluk luar biasa dengan kebolehan yang luar biasa. Sangat menarik untuk melihat bagaimana mereka telah berkembang untuk bertahan dan berkembang maju dalam persekitaran mereka. Sudah tentu. Ia adalah peringatan tentang kepelbagaian dan keajaiban dunia semula jadi. Terima kasih kerana berkongsi maklumat ini, John.
Saya telah belajar sesuatu yang baru hari ini. Awak selamat datang, Anna. Saya gembira saya dapat berkongsi beberapa fakta menarik dengan anda. Alam tidak pernah berhenti memukau saya. Saya sentiasa bersemangat untuk mengetahui lebih lanjut mengenainya. Saya rasa yang sama, Anna. Selalu ada sesuatu yang baru dan menarik untuk ditemui. Mari kita terus meneroka dan menghargai keajaiban kerajaan haiwan. Sudah tentu, Anna. Ia adalah sumber daya tarikan dan pembelajaran yang tidak berkesudahan. Pelajaran 8. Saya mendengar tentang laluan mendaki yang menarik berdekatan. Hai Anna, saya mendengar tentang laluan mendaki yang menarik berdekatan. Adakah anda ingin pergi mendaki? Hai John. Pasti, saya sentiasa bersedia untuk pengembaraan luar. Beritahu saya lebih lanjut mengenai laluan mendaki. Ia dipanggil Forest Trail. Ia terkenal dengan keindahan indah dan hidupan liar yang pelbagai. Kedengarannya indah. Berapa lama jejak itu? Panjangnya kira-kira 5 batu, 8 kilometer, jadi ia adalah pendakian sederhana yang sepatutnya dapat dikendalikan bagi kita. Hebat. Adakah terdapat mercu tanda atau tempat menarik tertentu di sepanjang laluan? Ya, terdapat air terjun yang indah kira-kira separuh jalan. Ia adalah tempat yang sempurna untuk berehat dan menikmati pemandangan. Saya suka air terjun. Ia akan menjadi peluang yang baik untuk mengambil beberapa gambar. Pasti. Jejak ini juga melalui hutan yang padat, jadi kami akan dikelilingi oleh kehijauan yang subur. Saya dapati hutan sangat damai dan menyegarkan. Ia akan menjadi pelarian yang bagus dari bandar. Saya tidak dapat bersetuju lagi, Anna. Alam mempunyai cara untuk meremajakan minda dan semangat kita. Adakah jejak itu ditandakan dengan baik? Saya mahu pastikan kita tidak tersesat. Ya, jejak ini dijaga dengan baik dan mempunyai penanda yang jelas sepanjang jalan. Kita tidak sepatutnya menghadapi masalah untuk terus berada di landasan yang betul. Itu meyakinkan. Saya bukan pejalan kaki yang paling berpengalaman, tetapi saya suka berada di alam semula jadi. Jangan risau, Anna. Ia bukan jalan yang sukar dan kita boleh meluangkan masa untuk menikmati persekitaran. Terima kasih kerana bersabar dengan saya, John. Saya menghargainya. Sudah tentu, Anna. Perkara yang paling penting ialah mempunyai pengalaman yang selamat dan menyeronokkan bersama. Adakah kita perlu membawa peralatan atau bekalan khas untuk mendaki? Adalah idea yang baik untuk memakai kasut mendaki yang selesa dan membawa beg galas dengan air, makanan ringan, dan pelindung matahari. Itu masuk akal. Saya akan pastikan untuk membungkus keperluan tersebut. Hebat. Mari kita periksa ramalan cuaca sebelum kita pergi, hanya untuk bersiap sedia. Titik baik, John. Kami ingin memastikan kami mempunyai pakaian yang sesuai untuk keadaan. Saya teruja dengan pendakian ini, Anna. Ia adalah peluang untuk meneroka alam semula jadi dan menghabiskan masa yang berkualiti bersama. Saya juga, John. Saya tidak sabar-sabar untuk keindahan dan ketenangan jejak hutan. Mari kita tetapkan tarikh dan jadikan ia berlaku. Ia akan menjadi pengembaraan yang tidak dapat dilupakan bagi kami. Setuju, John. Saya tidak sabar untuk memulakan perjalanan mendaki ini dengan anda. Ini akan menjadi pengalaman yang hebat, Anna. Jumpa anda tidak lama lagi dan mari bersiap sedia untuk mendaki kami. Jumpa kamu tidak lama lagi, John. Saya mengira hari-hari. Pelajaran 9. Saya telah memikirkan perjalanan ke London.
Hai Anna, saya telah memikirkan perjalanan ke London. Apa pendapat anda? Hai John. Kedengarannya seperti idea yang bagus. London adalah bandar yang meriah dan bersejarah. Saya telah mendengar banyak tentang mercu tanda terkenal seperti Big Ben dan Tower Bridge. Ya, banyak yang boleh dilihat dan dilakukan di London. Kami boleh meneroka muzium, melawat taman, dan mengalami budaya tempatan. Kedengarannya hebat. Saya sangat berminat untuk melawat Muzium British dan melihat Batu Rosetta. Muzium British pasti mesti dikunjungi. Kami akan dapat melihat artifak yang menakjubkan dari pelbagai bahagian dunia. Saya juga teruja untuk mencuba makanan tradisional British seperti ikan dan keripik dan teh petang. Sudah tentu. Ini akan menjadi peluang yang baik untuk menikmati masakan Inggeris yang lazat. Saya pernah mendengar bahawa sistem pengangkutan awam di London agak cekap. Ia akan memudahkan perjalanan di sekitar bandar. Itu benar. Kita boleh menggunakan bas 2 tingkat merah yang terkenal atau mengambil tiub bawah tanah untuk meneroka bahagian yang berlainan di bandar. Ia juga patut dipertimbangkan untuk menaiki bot di Sungai Thames untuk mendapatkan perspektif bandar yang berbeza. Itu cadangan yang hebat, John. Ini akan menjadi cara yang indah untuk melihat beberapa mercu tanda ikonik di sepanjang sungai. Kita juga harus merancang lawatan ke Istana Buckingham dan cuba menyaksikan upacara perubahan pengawal. Skim pengalaman klasik London akan menarik untuk melihat tradisi kerajaan dengan dekat. Saya teruja untuk merendam diri dalam budaya tempatan dan mungkin juga menonton pertunjukan teater di West End. Adegan teater di London terkenal di seluruh dunia. Ia akan menjadi pengalaman yang tidak dapat dilupakan untuk melihat persembahan langsung di sana. Mari kita juga meluangkan sedikit masa untuk berehat dan menikmati taman-taman yang indah di London, seperti Hyde Park atau St. James's Park. Idea yang baik, John, adalah baik untuk berjalan-jalan santai dan berkelah di salah satu ruang hijau tersebut. Kita harus mula meneliti dan merancang jadual perjalanan kami untuk memanfaatkan sepenuhnya perjalanan kami ke London. Pasti. Ia sentiasa baik untuk bersiap sedia dan mempunyai idea kasar tentang tempat-tempat yang ingin kita lawati. Saya sangat menantikan pengembaraan ini, Anna. Ia akan menjadi perjalanan yang luar biasa untuk diingat. Saya juga, John. Meneroka bandar London yang meriah dengan anda akan menjadi pengalaman yang hebat. Mari kita jadikan ia berlaku, Anna. Kami akan bersenang-senang untuk mengetahui semua yang ditawarkan oleh London. Sudah tentu, John. London, sini kita datang. Pelajaran 10. Kita harus bercakap tentang daftar masuk di lapangan terbang. Hai Anna, adakah anda bersedia untuk perjalanan kami? Kita harus bercakap tentang daftar masuk di lapangan terbang. Hai John. Ya, saya teruja. Mari kita bincangkan proses daftar masuk di lapangan terbang. Pertama, kita perlu memastikan kami mempunyai pasport dan tiket bersama kami. Betul, itu dokumen penting yang perlu kita tunjukkan di kantor daftar masuk. Kita juga harus memeriksa sekatan berat dan saiz untuk bagasi kami. Itu titik yang baik. Kami tidak mahu sebarang kejutan atau yuran tambahan untuk beg berlebihan berat badan. Mari kita timbang beg pakaian kami di rumah untuk memastikan ia memenuhi keperluan syarikat penerbangan.
Dan adalah idea yang baik untuk membungkus sebarang cecair atau gel dalam beg yang jelas dan boleh ditutup semula untuk keselamatan. Itu betul. Kami tidak mahu sebarang masalah dengan proses pemeriksaan keselamatan. Sebaik sahaja kami tiba di lapangan terbang, kami perlu mencari kaunter daftar masuk untuk syarikat penerbangan kami. Ya, biasanya terdapat tanda atau papan maklumat untuk membimbing kami ke kaunter yang betul. Di kaunter daftar masuk, kami perlu menunjukkan pasport dan tiket kami kepada kaki tangan syarikat penerbangan. Mereka juga akan bertanya kepada kami beberapa soalan dan mungkin memberi kami pas masuk kami. Pas masuk adalah dokumen penting. Ia menunjukkan nombor tempat duduk dan pintu keberangkatan kami. Selepas mendaftar masuk, kita harus meneruskan ke kawasan pemeriksaan keselamatan. Kami perlu meletakkan beg kami di tali pinggang penghantar untuk pemeriksaan sinar X. Dan kita perlu berjalan melalui pengesan logam atau pengimbas badan. Adalah penting untuk mengikuti arahan kaki tangan keselamatan semasa proses tersebut. Sebaik sahaja kami melalui keselamatan, kita boleh meneruskan ke pintu keberangkatan. Adalah idea yang baik untuk menyemak paparan maklumat penerbangan untuk mengesahkan nombor pintu kami. Dan kita harus tiba di pintu masuk tepat pada waktunya untuk mengelakkan kehilangan penerbangan kami. Jika kami mempunyai sebarang pertanyaan atau memerlukan bantuan, kami sentiasa boleh bertanya kepada kaki tangan lapangan Mereka terbang. biasanya membantu dan bersedia membantu penumpang. Itu benar. Mereka boleh memberikan maklumat mengenai kemudahan, kedai, atau restoran di lapangan terbang. Akhir sekali, kita harus menyimpan dokumen perjalanan dan pas masuk kami di tempat yang selamat. Ya, penting untuk membuatnya mudah diakses apabila diperlukan. Mendaftar masuk di lapangan terbang mungkin kelihatan luar biasa, tetapi jika kita mengikuti proses langkah demi langkah, ia akan lancar. Saya setuju, John. Mari pastikan kami mempunyai segala-galanya teratur dan bersiaplah untuk daftar masuk tanpa kerumitan. Sudah tentu, Anna. Kami hampir bersedia untuk memulakan perjalanan kami. Ia adalah masa yang menarik. Saya tak sabar untuk meneroka tempat-tempat baru dengan awak, John. Mari kita menikmati perjalanan yang hebat. Pasti, Anna. Mari buat kenangan yang tidak dapat dilupakan bersama. Mempunyai penerbangan yang selamat. Pelajaran 11. Adakah anda perasan betapa bersihnya jalan-jalan di bandar ini? Hai Anna, adakah anda perhatikan betapa bersihnya jalan-jalan di bandar ini? Hai John. Ya, saya ada. Sangat mengagumkan betapa terjaga dan kemas mereka. Sudah tentu. Saya telah melihat pekerja kerap menyapu dan mengambil sampah. Sangat bagus melihat usaha yang mereka lakukan untuk menjaga jalan-jalan bersih dan menarik. Ia menjadikan berjalan di sekitar bandar sebagai pengalaman yang menyenangkan. Saya bersetuju. Senang melihat bahawa orang bangga menjaga kebersihan persekitaran mereka. Ia juga menunjukkan rasa hormat terhadap alam sekitar dan masyarakat. Pasti. Bandar yang bersih juga menimbulkan kesan positif bagi pengunjung. Ia mencerminkan kualiti hidup keseluruhan di bandar. Ia memberi inspirasi. Ini membuatkan saya ingin menyumbang untuk menjaga kebersihan persekitaran kita sendiri juga. Setiap usaha kecil penting. Kita boleh mulakan dengan membuang sampah kita sendiri dengan betul. Dan jika kita melihat sebarang sampah, kita boleh mengambilnya dan membuangnya ke dalam tong sampah berdekatan. Itu idea yang bagus.
Kita boleh memimpin dengan contoh dan menggalakkan orang lain melakukan perkara yang sama. Adalah penting untuk mewujudkan persekitaran yang bersih dan mampan untuk dinikmati oleh semua orang. Sudah tentu. Mari kita terus menghargai dan menjaga jalan-jalan yang bersih di bandar ini. Setuju, John. Ia adalah sesuatu yang kita semua boleh bangga. Pelajaran 12. Cetak kad perniagaan baru untuk kaki tangan baru kami. Hai Anna, saya rasa sudah tiba masanya untuk mencetak kad perniagaan baru untuk kaki tangan baru kami. Apa pendapat anda? Hai John. Saya setuju. Adalah penting untuk mempunyai kad perniagaan yang dikemas kini untuk pasukan kami. Kita harus memasukkan nama, jawatan dan maklumat hubungan ahli kaki tangan baru pada kad. Pasti. Ia penting untuk rangkaian dan membuat kesan profesional. Kami juga harus memasukkan logo dan warna syarikat kami untuk mengekalkan konsistensi jenama. Itu titik yang baik. Konsistensi adalah kunci untuk identiti perniagaan kami. Adakah anda mempunyai idea reka bentuk atau pilihan untuk kad perniagaan baru? Saya fikir kita harus memastikan ia mudah dan bersih dengan penampilan profesional. Saya bersetuju. Reka bentuk minimalis dengan font yang jelas dan maklumat yang relevan akan berkesan. Kita juga harus mempertimbangkan saiz dan bahan kad. Sesuatu yang tahan lama dan mudah dibawa. Itu benar. Kami mahu kad menahan penggunaan biasa dan membuat kesan yang berkekalan. Perlukah kita memasukkan sebarang butiran tambahan, seperti pemegang media sosial atau laman web kami? Ia bergantung pada peranan kaki tangan baru dan maklumat yang ingin mereka kongsi. Betul. Kita harus membincangkannya dengan kaki tangan baru untuk memastikan pilihan mereka dipertimbangkan. Sebaik sahaja kami mempunyai reka bentuk dan maklumat yang dimuktamadkan, kami boleh menghantarnya ke perkhidmatan percetakan. Kami harus meminta bukti sebelum mencetak keseluruhan kumpulan untuk memeriksa sebarang kesilapan atau pelarasan. Idea yang baik. Adalah penting untuk mempunyai kad perniagaan yang tepat dan bebas ralat. Dan sebaik sahaja kami menerima kad bercetak, kami boleh mengedarkannya kepada pasukan dan kaki tangan baru. Kita juga harus menyimpan beberapa kad tambahan sekiranya kita memerlukan lebih banyak pada masa akan datang. Sudah tentu. Ia sentiasa baik untuk bersiap sedia dan mempunyai kad ganti di tangan. Saya gembira kami menjaga perincian ini untuk ahli pasukan baru kami. Ia menunjukkan profesionalisme. Adalah penting untuk menyediakan mereka dengan alat yang diperlukan untuk mewakili syarikat kami. Setuju, Anna. Mari kita mulakan mereka bentuk dan mencetak kad perniagaan baru. Saya teruja melihat hasil akhir. Ia akan menjadi tambahan hebat kepada imej profesional pasukan kami. Terima kasih atas input anda, Anna. Idea dan perhatian anda terhadap perincian sangat berharga. Begitu juga, John. Saya menghargai kerjasama anda dalam menjadikan pasukan kami lebih kuat. Pelajaran 13. Kita perlu bertemu dengan pelanggan penting secara peribadi. Hai Anna, saya baru sahaja berhubung dengan pelanggan penting. Kita perlu membincangkan pertemuan mereka secara peribadi. Hai John. Kedengarannya seperti peluang yang hebat. Bilakah dan di mana mesyuarat itu? Mesyuarat dijadualkan pada minggu depan. Kami akan bertemu di pejabat mereka di pusat bandar. Itu hebat. Kita harus mempersiapkan diri untuk membuat kesan yang baik.
Sudah tentu. Kita perlu meneliti latar belakang pelanggan dan memahami keperluan mereka. Adalah penting untuk berpengetahuan dan bersedia untuk menangani sebarang soalan atau kebimbangan yang mungkin mereka ada. Saya akan memastikan untuk membawa sampel produk kami atau sebarang bahan yang berkaitan. Itu idea yang baik. Alat bantu visual dapat membantu menggambarkan tawaran kami dan menjadikan persembahan lebih menarik. Kita juga perlu berpakaian secara profesional untuk mesyuarat itu. Ya, kita harus memakai pakaian perniagaan untuk menunjukkan rasa hormat dan profesionalisme. Kita harus tiba beberapa minit lebih awal untuk mesyuarat untuk menunjukkan ketepatan masa. Menjadi tepat pada waktunya adalah penting. Ini menunjukkan bahawa kita menghargai masa mereka dan boleh dipercayai. Semasa mesyuarat, kita harus secara aktif mendengar pelanggan dan bertanya soalan yang relevan. Itu betul. Memahami keperluan dan kebimbangan mereka akan membantu kami menyesuaikan penyelesaian kami dengan keperluan mereka. Kita juga harus yakin dan mengartikulasikan ketika menyampaikan idea atau cadangan kita. Keyakinan adalah kunci. Ia membantu membina kepercayaan dan menunjukkan bahawa kami percaya pada produk atau perkhidmatan kami. Selepas mesyuarat, kami harus menindaklanjuti dengan email terima kasih atau panggilan telefon. Menyatakan rasa terima kasih dan penghargaan atas masa mereka adalah isyarat yang baik. Ia juga penting untuk mengambil perhatian apa-apa perkara tindakan atau langkah seterusnya yang dibincangkan semasa mesyuarat. Menjejaki butirannya akan membantu kami tetap teratur dan memastikan tindak lanjut tepat pada masanya. Mari sediakan agenda atau garis besar untuk mesyuarat untuk kekal fokus dan memanfaatkan masa kita sepenuhnya. Itu rancangan yang baik. Ia akan membantu kami kekal di landasan yang betul dan merangkumi semua perkara penting. Saya tidak sabar-sabar untuk mesyuarat ini. Ia adalah peluang yang baik untuk perniagaan kami. Saya juga, John. Mari pastikan kami bersedia dengan baik dan bersedia untuk menarik perhatian pelanggan. Bersama-sama, kita boleh membuat kesan positif dan membina hubungan yang kuat dengan pelanggan. Sudah tentu, John. Mari kita berusaha ke arah mesyuarat yang berjaya dan kerjasama masa depan. Terima kasih atas pandangan anda, Anna. Input anda sangat berharga dalam persediaan kami. Begitu juga, John. Saya menghargai kerjasama dan dedikasi anda untuk kejayaan kami. Pelajaran 14. Meraihkan Tahun Baru. Hai Anna, tahun baru semakin hampir. Bagaimana kita harus meraihkannya? Hai John. Ia menarik. Kita boleh merancang perhimpunan kecil dengan rakan dan keluarga kami. Kedengarannya seperti idea yang bagus. Kita boleh mengadakan pertemuan yang selesa di tempat kami. Kita harus menghiasi rumah dengan belon, Sri Amir, dan mungkin beberapa lampu perayaan. Sudah tentu. Ia akan mewujudkan suasana yang menggembirakan dan merayakan. Kami boleh menyediakan beberapa makanan dan makanan ringan yang lazat untuk dinikmati semua orang. Pemikiran yang baik. Makanan jari dan pembuka selera selalu menjadi popular semasa perhimpunan. Kita juga harus mempunyai beberapa minuman, baik alkohol dan bukan alkohol, untuk memenuhi keutamaan semua orang. Adalah penting untuk memastikan setiap orang mempunyai sesuatu yang boleh mereka nikmati. Kita boleh memainkan beberapa muzik meriah di latar belakang untuk menetapkan suasana untuk perayaan itu. Itu cadangan yang baik. Muzik sentiasa menambah semangat perayaan. Apabila tengah malam menghampiri,
kita boleh berkumpul bersama untuk hitung kembali ke tahun baru. Ya, kita boleh mempunyai jam atau pemasa untuk menandakan detik akhir tahun ini. Dan apabila jam menyerang tengah malam, kita boleh roti bakar dengan champagne atau jos berkilaan. Ia adalah tradisi untuk menaikkan gelas dan mengucapkan selamat tahun baru antara satu sama lain. Kita juga harus mempunyai beberapa popper party atau konfeti untuk menjadikan masa ini lebih istimewa. Itu idea yang menyeronokkan. Ia akan menambah sentuhan kegembiraan dan kegembiraan pada perayaan itu. Selepas hitung balik, kita boleh bertukar pelukan dan hasrat untuk tahun yang indah di hadapan. Ini adalah masa untuk mengucapkan terima kasih dan menantikan permulaan baru. Kami juga boleh menonton paparan bunga api di TV atau keluar jika ada yang berdekatan. Menonton bunga api selalu menjadi cara ajaib untuk mengalu-alukan tahun baru. Dan sepanjang malam, kita boleh bermain beberapa permainan atau berkongsi cerita dan ketawa. Menghabiskan masa yang berkualiti bersama dan mencipta kenangan adalah apa yang menjadikan perayaan tidak dapat dilupakan. Jangan lupa mengambil beberapa gambar untuk menangkap detik-detik bahagia. Pasti, foto akan membantu kami menghargai kenangan malam istimewa ini. Saya tidak sabar-sabar untuk meraihkan tahun baru dengan Anda, John. Ia akan menjadi malam yang hebat. Begitu juga, Anna. Mari jadikan malam untuk diingat dan memulakan tahun baru dengan kegembiraan dan positif. Terima kasih atas semangat Anda, John. Tenaga Anda menjadikan perayaan lebih menyeronokkan. Dan terima kasih, Anna, atas idea dan kerjasama Anda. Mari kita mengadakan sambutan tahun baru yang indah bersama-sama. Pelajaran 15. Menggantikan telefon bimbit lama saya. Hai Anna, saya telah berfikir untuk menggantikan telefon bimbit lama saya. Apa pendapat anda? Hai John. Ia mungkin idea yang baik. Berapa lama Anda mempunyai telefon semasa Anda? Saya telah memilikinya selama kira-kira 3 tahun sekarang. Ia mula menunjukkan tanda-tanda kiusan. Ia boleh difahami. Teknologi berkembang dengan cepat, dan telefon yang lebih baru menawarkan lebih banyak ciri. Itu benar. Saya perhatikan bahawa telefon saya lebih perlahan berbanding model yang lebih baru. Pernahkah Anda mempertimbangkan ciri apa yang Anda mahukan dalam telefon baru? Saya mahukan telefon dengan kamera yang lebih baik dan kapasiti penyimpanan yang lebih banyak. Itu adalah faktor penting untuk dipertimbangkan, terutamanya jika Anda suka mengambil gambar atau memuat turun aplikasi. Saya juga mahukan telefon dengan hayat bateri yang lebih lama. Telefon saya sekarang tidak bertahan lama seperti dulu. Hayat bateri pasti penting. Ia mengecewakan apabila telefon mati dengan cepat. Saya telah meneliti beberapa pilihan dalam talian. Terdapat banyak model untuk dipilih. Adalah idea yang baik untuk membaca ulasan dan membandingkan jenama dan model yang berbeza sebelum membuat keputusan. Saya juga telah melihat harga untuk memastikan ia sesuai dengan anggaran saya. Menetapkan belanjawan adalah pintar. Ia membantu menyempitkan pilihan dan menghalang perbelanjaan berlebihan. Saya rasa saya akan melawat beberapa kedai untuk melihat telefon secara peribadi dan merasakannya. Itu rancangan yang baik. Ia sentiasa berguna untuk melihat dan memegang telefon sebelum membuat pembelian. Saya juga akan memeriksa sama ada terdapat sebarang promosi atau diskaun yang berterusan. Idea yang hebat.
Anda mungkin dapat mencari tawaran yang baik dan menjimatkan wang. Sebaik sahaja saya membuat keputusan mengenai model, saya akan memastikan untuk memindahkan semua data dan kenalan saya ke telefon baru. Adalah penting untuk membuat sandaran data Anda dan memastikan peralihan lancar ke peranti baru. Sudah tentu. Saya tidak mahu kehilangan sebarang maklumat penting. Sekiranya Anda memerlukan bantuan untuk menyediakan telefon baru, jangan ragu untuk bertanya. Saya di sini untuk membantu Anda. Terima kasih, Anna. Saya menghargai tawaran anda. Saya mungkin membawa anda mengenai perkara itu. Tiada masalah sama sekali, John. Saya gembira dapat membantu. Saya teruja untuk mendapatkan telefon baru. Ia akan menjadi permulaan baru dengan ciri-ciri yang dikemas kini. Saya pasti Anda akan menikmati faedah telefon baru. Semoga berjaya dengan carian awak, John. Terima kasih, Anna. Saya akan memaklumkan anda mengenai telefon mana yang akhirnya saya pilih. Kedengarannya bagus, John. Saya tidak sabar-sabar untuk mendengar tentang peranti baru Anda. Pelajaran 16. Saya rasa sudah tiba masanya untuk memasang program antivirus. Hai Anna, saya telah menghadapi beberapa masalah dengan komputer saya akhir-akhir ini. Saya rasa sudah tiba masanya untuk memasang program antivirus. Apa pendapat anda? Hai John. Itu keputusan yang bijak. Mempunyai program antivirus boleh membantu melindungi komputer Anda daripada malware dan virus. Saya perhatikan bahawa komputer saya telah berjalan lebih perlahan dan kadang-kadang iklan pop-up yang pelik muncul. Itu adalah tanda-tanda bahawa komputer Anda mungkin dijangkiti. Memasang program antivirus boleh membantu mengesan dan menghapuskan sebarang ancaman. Program antivirus mana yang akan anda cadangkan? Terdapat beberapa program antivirus yang bereputasi yang tersedia. Beberapa yang popular ialah Edias, Norton, dan McAfee. Adakah mereka mudah dipasang dan digunakan? Ya, kebanyakan program antivirus mempunyai antara muka mesra pengguna dan menawarkan arahan langkah demi langkah untuk pemasangan. Berapa kerap saya perlu menjalankan imbasan pada komputer saya? Adalah amalan yang baik untuk menjalankan imbasan biasa sekurang-kurangnya sekali seminggu untuk memastikan komputer Anda bebas daripada sebarang ancaman. Adakah program antivirus akan melambatkan komputer saya? Walaupun sesetengah program antivirus boleh memberi sedikit kesan pada prestasi komputer, kebanyakan program moden direka untuk meminimumkan sebarang perlambatan. Perlukah saya memilih versi percuma atau melabur dalam versi berbayar? Versi percuma program antivirus memberikan perlindungan asas, tetapi versi berbayar sering menawarkan ciri tambahan dan keselamatan yang lebih komprehensif. Ia bergantung kepada keperluan dan anggaran khusus Anda. Saya rasa saya akan menggunakan versi berbayar untuk mempunyai perlindungan yang lebih baik. Adakah anda tahu mana-mana laman web yang boleh dipercayai untuk membeli program ini? Anda boleh membeli program antivirus terus dari laman web rasmi syarikat perisian masing-masing. Adalah lebih baik untuk membeli dari sumber yang dipercayai. Saya akan pastikan untuk melakukannya. Terima kasih atas nasihat, Anna. Awak selamat datang, John. Adalah penting untuk mengutamakan keselamatan komputer dan data Anda. Sebaik sahaja saya memasang program antivirus, saya akan menjadualkan kemas kini biasa untuk memastikan ia dikemas kini. Itu idea yang bagus. Kemas kini tetap memastikan bahawa program antivirus Anda mempunyai patch keselamatan terkini dan dapat melindungi komputer Anda dengan berkesan.
Saya gembira kami mengadakan perbualan ini. Saya berasa lebih yakin untuk mengamankan komputer saya sekarang. Saya gembira dapat membantu, John. Jika Anda mempunyai sebarang pertanyaan atau memerlukan bantuan semasa proses pemasangan, jangan ragu untuk menghubungi saya. Terima kasih, Anna. Saya menghargai sokongan Anda. Tiada masalah sama sekali, John. Berhati-hati dan kekal selamat dalam talian. Anda juga, Anna. Terima kasih sekali lagi. Pelajaran 17. Saya mendengar ada taufan datang ke arah kami. Hai Anna, saya dengar ada taufan datang ke arah kami. Adakah Anda bersedia untuknya? Hai John. Ya, saya telah mengawasi laporan cuaca. Saya telah membuat beberapa persediaan sekiranya berlaku. Itu bagus untuk mendengar. Apakah jenis persediaan yang perlu kita buat untuk taufan? Adalah penting untuk mengamankan objek longgar di luar, seperti perabot teres atau tumbuhan yang boleh ditiup oleh angin kencang. Saya akan memastikan untuk membawa apa-apa barang yang boleh dibawa dengan mudah oleh angin. Di samping itu, kita harus menyimpan bekalan penting seperti makanan, air, dan bateri. Saya akan membuat senarai barang yang diperlukan dan pergi ke kedai untuk mendapatkannya. Ia juga merupakan idea yang baik untuk mempunyai lampu suluh dan radio berkuasa bateri sekiranya berlaku gangguan kuasa. Saya akan memeriksa sama ada kami mempunyai barang-barang itu di rumah, dan jika tidak, saya akan membelinya juga. Pastikan Anda mengecas peranti elektronik Anda, seperti telefon Anda, sekiranya kami kehilangan kuasa. Itu peringatan yang baik. Saya akan mengecas telefon saya dan peranti lain yang mungkin saya perlukan. Adalah penting untuk terus dikemas kini mengenai keadaan cuaca dan mendengar sebarang amaran atau nasihat yang dikeluarkan oleh pihak berkuasa tempatan. Saya akan mengawasi berita dan radio untuk sebarang kemas kini mengenai jalan dan intensiti taufan. Sekiranya pihak berkuasa menasihati pemindahan, adalah penting untuk mengikuti arahan mereka dan berpindah ke lokasi yang selamat. Sudah tentu. Keselamatan kita harus menjadi keutamaan dalam situasi seperti itu. Akhir sekali, penting untuk tinggal di dalam rumah dan jauh dari tingkap semasa ribut. Angin kencang dan serpihan terbang boleh membahayakan. Saya akan memastikan untuk tinggal di kawasan rumah yang selamat dan mengelakkan keluar tanpa perlu. Lebih baik selamat daripada menyesal. Mari ambil semua langkah berjaga-jaga yang diperlukan dan tetap bersiap sedia. Terima kasih atas peringatan, Anna. Nasihat anda sangat berharga dalam memastikan keselamatan kami semasa taufan. Awak selamat datang, John. Kami berada dalam ini bersama-sama. Mari kita tetap selamat dan saling menyokong semasa taufan. Sesungguhnya, Anna. Berhati-hati dan kekal selamat juga. Mari kita berharap kesan minimum dari taufan. Pelajaran 18. Kami tidak mengumpul surat kami dari peti mail untuk masa yang lama. Hai Anna, saya baru menyedari bahawa kami tidak mengumpul surat kami dari peti mail untuk masa yang lama. Pernahkah anda perasan? Hai John. Anda betul. Saya benar-benar lupa mengenainya. Kita perlu menyemak peti mail tidak lama lagi. Saya tertanya-tanya adakah terdapat sebarang surat atau pakej penting yang menanti kami. Ya, kita tidak boleh membiarkannya menumpuk terlalu lama. Mari kita pergi dan kumpulkan surat hari ini. Saya harap tidak ada bil atau dokumen penting yang kami terlepas. Lebih baik kekal di atasnya.
Kami tidak mahu terlepas sebarang tarikh AE atau maklumat penting. Saya akan membawa kunci peti mil dan kita boleh pergi bersama untuk melihat apa yang ada di dalamnya. Kedengarannya seperti rancangan. Ia sentiasa baik untuk mempunyai seseorang dengan anda semasa memeriksa peti mil. Mari pastikan anda melalui surat dengan teliti dan menyusunnya dengan sewajarnya. Kita boleh memisahkan bel, surat peribadi, dan kategori lain untuk memastikan perkara teratur. Dan jika ada package, kita harus membukanya dan melihat apa yang ada di dalamnya. Ya, sangat menarik untuk menerima package. Jangan biarkan mereka tidak dibuka terlalu lama. Selepas kami memeriksa segala-galanya, kami boleh membuang sebarang mail sampah atau iklan yang tidak diingini. Itu idea yang baik. Kita tidak perlu menyimpan kekacauan yang tidak perlu. Dan jika ada sesuatu yang penting atau mendesak, kita harus mengatasinya dengan segera. Sudah tentu. Kita tidak boleh menangguhkan tindakan jika ada sesuatu yang memerlukan perhatian kita. Mari jadikan kebiasaan untuk memeriksa peti mail secara berkala mulai sekarang, jadi kami tidak terlepas apa-apa yang penting. Setuju. Ini adalah tugas mudah yang dapat menyelamatkan kita dari masalah yang berpotensi atau peluang yang terlepas. Terima kasih kerana mengingatkan saya, Anna. Mari pergi dan kumpulkan surat dengan segera. Awak selamat datang, John. Saya akan ambil kunci, dan kami akan mengurusnya bersama. Pelajaran 19. Saya berminat untuk beberapa ayam panggang. Hai Anna, saya berminat untuk ayam panggang. Adakah Anda tahu bagaimana membuatnya? Hai John. Ya, saya tahu. Ia sebenarnya agak mudah. Adakah Anda ingin saya berkongsi resipi? Itu akan menjadi hebat. Bagaimana kita mulakan? Pertama, panaskan ketuhar hingga 400 darjah Fahrenheit, 200 darjah Celsius. Baiklah, faham. Apa yang seterusnya? Seterusnya, bilas ayam di dalam dan luar dengan air sejuk, dan tepuk kering dengan tuala kertas. Perlukah kita membumbui ayam? Ya, kita sepatutnya. Kita boleh menggosok ayam dengan garam, lada, dan perasa pilihan lain. Anda juga boleh menambah beberapa herba seperti rosemary atau thyme untuk rasa tambahan. Kedengarannya sedap. Apa yang kita lakukan selepas perasa? Letakkan ayam di atas kuali panggang atau loyang, sebelah dada ke atas. Adakah terdapat sebarang langkah tambahan? Ya, kita boleh memasukkan keseluruhan lemon atau bawang ke dalam rongga ayam untuk menambah rasa. Itu petua yang bagus. Apa yang akan datang seterusnya? Kami akan mahu mengekatkan ayam dengan mengikat kaki bersama-sama dengan benang dapur. Ini membantu ayam memasak secara merata. Saya nampak. Dan berapa lama kita memanggangnya? Panggang ayam dalam ketuhar yang telah dipanaskan selama kira-kira 20 minit per pon, 450 gram. Jadi, jika ia adalah ayam 4 pon, ia harus dipanggang selama kira-kira 1 jam 20 menit. Itu bagus untuk diketahui. Adakah kita perlu membakar ayam semasa memanggang? Ya, adalah idea yang baik untuk membakar ayam setiap 30 menit. Anda boleh menggunakan titisan di dalam kuali atau beberapa mentega cair untuk melakukannya. Saya akan pastikan untuk melakukannya. Apa lagi yang perlu kita pertimbangkan? Ya, apabila ayam selesai,
Gunakan termometer daging untuk memeriksa suhu dalaman. Ia harus mencapai 165 darjah Fahrenheit, 75 darjah Celcius, di bahagian paha yang paling tebal. Sempurna. Terima kasih atas petua. Apa yang perlu kita lakukan sebaik sahaja ia dimasak? Setelah ayam dimasak dan mencapai suhu yang dikehendaki, keluarkannya dari oven dan biarkan berehat selama kira-kira 10 minit sebelum diukir. Beristirahat adalah penting untuk menyimpan jos di dalamnya, bukan? Tepat. Ia membantu ayam kekal lembab dan membolehkan rasa menetap. Saya tidak sabar untuk mencubanya. Terima kasih kerana berkongsi resipi, Anna. Awak selamat datang, John. Nikmati ayam panggang buatan sendiri. Pelajaran 20. Adakah anda tahu jika perpustakaan mempunyai nodel yang menarik? Hai Anna, saya telah mencari buku baru untuk dibaca. Adakah anda tahu jika perpustakaan mempunyai novel yang menarik? Hai John. Ya, perpustakaan mempunyai pelbagai pilihan nodel. Kita boleh pergi dan periksa. Kedengarannya hebat. Bagaimanakah kita mencari novel yang kita minati? Kita boleh mulakan dengan pergi ke bahagian fiksyen perpustakaan. Ia biasanya disusun mengikut abjad mengikut nama belakang pengarang. Baiklah, jadi kami mencari nama pengarang. Bagaimana jika kita tidak mengenali pengarang tertentu? Sekiranya anda tidak pasti tentang mana-mana pengarang tertentu, anda boleh melayari genre yang berbeza atau meminta cadangan kepada pustakawan. Itu idea yang baik. Saya akan meminta beberapa cadangan kepada pustakawan. Bagaimana jika saya mahukan buku tertentu? Sekiranya anda mempunyai buku tertentu dalam fikiran, anda boleh menyemak katalog dalam talian perpustakaan atau meminta pustakawan untuk membantu anda Bagaimanakah saya mencarinya. menggunakan katalog dalam talian? Pustakawan boleh membimbing anda tentang cara menggunakan katalog dalam talian. Anda boleh mencari mengikut tajuk buku, pengarang, atau kata kunci. Itu membantu. Sebaik sahaja kita mencari buku itu, bagaimana kita meminjamnya? Sebaik sahaja anda menemui buku yang ingin anda pinjam, anda boleh membawanya ke meja pustakawan. Mereka akan membantu anda dalam proses pinjaman. Adakah saya memerlukan kad perpustakaan untuk meminjam buku? Ya, anda memerlukan kad perpustakaan untuk meminjam buku. Jika anda tidak memilikinya, anda boleh mendaftar untuk kad perpustakaan di meja pendaftaran perpustakaan. Saya akan memastikan untuk membawa kad perpustakaan saya atau mendapatkannya jika saya belum memilikinya. Itu rancangan yang baik. Ingatlah untuk menyemak tarikh akhir untuk mengembalikan buku, supaya anda boleh mengelakkan sebarang bayaran lewat. Saya akan ingat itu. Terima kasih atas peringatan, Anna. Awak selamat datang, John. Nikmati masa anda meneroka nodel di perpustakaan. Saya harap anda mendapat beberapa buku yang bagus untuk dibaca. Terima kasih, Anna. Saya teruja untuk menyelami cerita baru.